So hari ni kita nak sembang sebenarnya uh, sebab kita dua berada dalam background training hmm. kan? Betul betul. So betul ke semua skill ni boleh dijual? Oh. So topik kita hari ni ialah cara menjual skill. Betul. Okay. Sebab so, mungkin sebelum ni kita dah jawab persoalan-persoalan tu macam adakah semua skill ni boleh dijual. Tapi katakanlah Semuanya boleh dijual cuma macam mana nak jual? Yeah. Ha kita bagi situasi yang unik sikitlah. Hmm. Contoh peniaga nasi lemak tepi jalan. Okay. Kita ambil lah. Makcik Cik Ros lah. Ha Cik Rokiah. Cik Rokiah. Ha okay. Nasi lemak Cik so, Rokiah. Nasi ha, lemak macam uh, Cik Cik ni. Boleh ke dia menjual skill dia? Ha, macam mana? Cik? Saya rasa kira-kira start dengan Big Boy Cik Rokiah ni dulu. Oh. Kalau dulu dia jual nasi lemak ni dekat hujung corner dia. Mungkin boleh dapat berapa? 20-30 hmm. ribu. So, macam mana Encik Rokiah ni, dia nak naikkan jualan nasi lemak dia tanpa dia perlu jual banyak nasi lemak. Hmm. Nasi lemak sedia ada tu, biarkan. So, sekarang ni mungkin dia boleh SOP kan cara dia buat nasi lemak. Yes. Ha, maksudnya, kita daripada skill yang pertama tu sebenarnya boleh pergi kepada banyak cabang. Betul, betul. Ha. Dan lagi satu, Encik Rokiah pun kena tahulah apa peluang-peluang yang ada bila betul. dia berjaya menjual skill ni. Betul. Satu, dia boleh buka lagi banyak cawangan kan. Betul. Kan. Cawangan nasi lemak. dan yang kedua yang paling best adalah dia somehow dia dapat uh, hire team yang buat nasi lemak. Hmm. Bukan Tapi sama lah, sedap dengan dia. Ah, sama sedap macam dia buat. Betul. Yes. Dan of course lah paling penting adalah dia dapat uh, memprofitkan dia punya peniaga nasi lemak ni dengan pelbagai cara. Pelbagai cara. Bukan sahaja dengan membuka kedai uh, kan. buka banyak lagi gerai tapi dia juga dapat menjual melalui webinar kan betul buat kelas, kelas dan sebagainya jadi apa step-step uh, pertama yang Cik Rokiah ni dia perlu buat kalau dia nak jual skill dia kalau dia nak jual skill katakanlah kita ambil salah satu cara dia secara online hmm. ha, sebab hmm. sekarang ni semua orang nak online ya yeah, betul so mungkin dia boleh buat satu kelas Webinar lah kita panggil mm -hmm. Webinar ni maksudnya konsep dia kita kumpulkan dalam satu event online mm -hmm. 300-500 orang True. In fact, uh, kita punya team sendiri pun dulu buat 1000-1000 setengah sebulan yeah, tu betul. So dalam uh, webinar selama 3 jam ni Dia ceritakan apa potensi uh, dengan skill ni True. Apa result yang dia boleh buat dengan skill ni True. Kemudian mungkin dalam webinar tu terus dia launching satu uh, private coaching punya session hmm. uh, ataupun mungkin peluang nak buka banyak lagi cawangan dia hmm. uh, kan so mak maksudnya dengan ada ilmu boleh SOP kan ni hmm. dia boleh pergi banyak cara yeah, betul. katakanlah dia dah pergi ke situ okey katakanlah cik Rokia ni dia dah tahu dah dekat webinar ni dan sebagainya itu tools untuk menjual pada pandangan cik Ali lah hmm. macam mana dia nak start menjual pula sekarang ni barang dia dah ada okay. dia dah tahu okey webinar dan sebagainya macam mana nak cari crowd tu sebelum kita pergi pada crowd tu dia ada satu uh, orang kata apa persoalan lah yang dia akan tanya bukankah kalau saya jual skill ni orang akan saya hilang ah, haa.. ok risau okay. nanti kita jawab tu dulu betul betul sebab nah. dia sceptical orang haa, dia takut betul. lah aku ni aku seorang kalau boleh aku je yang pandai masak kutiau ni betul dia takut dia akan munculkan balik kompetitor uh, apa semua so ni lah orang kata konsep branding branding dan marketing sebab in the end uh, kita tak dapat uh, makan kek tu seorang-seorang. Hmm, sebab? kek besar. Kek besar. Uh, besar. Sebab semua tahu semua sedia maklum orang Melayu kita ni oi. Uh, nasi lemak ni memang dah jadi makanan uh, rugi. kena rugi ya. Kena rugi kita setiap hari. Betul. Sebab, breakfast dia nasi lemak. Sekarang ni malam pun orang makan nasi lemak. Dan ha. kalau sekarang ni kita pergilah dekat kedai makan cuisine mana-mana western ke, betul. uh, mamak style ke, semua dia masih nasi lemak. Betul, betul. Even uh, kalau macam contohnya pelajar-pelajar dekat luar negara pun, yang pelajar-pelajar Melayu ni, rindukan nasi lemak tu. Betul. Ha. jadi memang first kali kita kena betulkan mindset lah. Hmm. So, Maksudnya so, eh, kalau ada skill apa-apa pun, mindset tu yang kena betul dulu. Betul. Hmm. Macam mana kita nak dapat branding marketing yang mass kan kalau kita tak transfer skill. Orang kata transfer skill buat nasi lemak tu pada orang lain. Betul. Okay. Dan saya tertarik dengan satu benda ni sebelum kita masuk sikit. Saya teringat satu kisah McD. Ah. Founder dia dulu buat burger, level sedap tu 9/10 almost. Betul Tapi in order dia nak kena buka banyak franchise lagi, sedap tu terpaksa turun 7/10. Betul. Maksudnya dengan skill training ni, kita kena bagi training yang cukup sedap supaya kita boleh skill lagi dia Yes Haa. betul betul Dan dia cukup sedap dan mudah untuk orang duplicate, duplicate kan. yeah. Kalau contohlah pembuatan sambal tu ada rutin yang palik sikit kan hmm. Yang susah orang nak follow, hanya dia seorang je Jadi eh, benda tu sukalah untuk di transfer knowledge kan Betul, maksudnya so, trainer yang bagus ni dia boleh sampaikan sesuatu yang kompleks hmm. dalam keadaan budak lima tahun pun boleh faham Betul, ha. jadi itulah key point yang pertama dia Baru pertama eh Yes, cara nak menjual skill ni pastikan dia memang orang mudah untuk faham dan hmm. juga follow Okay ha. Sebab konsep pertama bila kita nak transfer skill ni ataupun kita nak menjual skill kita ni lah Adalah kita mengamalkan tiga konsep ni I do, mula kita tunjuk cara nak buat tu Kemudian we do kita buat bersama-sama. Okay. Kemudian you do. Itu kita bagi homework untuk pastikan tahap kefahaman dia tu dekat mana. Ah, maksudnya dengan you do tu baru betul-betul yes. teruji. Oh rupanya faham betul. 30%, 50%. Betul. Barulah dia tak jadi teori je ke ataupun sembang macam tu, tu je kan. Okay. Ah, so I do, we do You do Scooby Doo. Ah oh, Scooby -doo, Doo. Okay, settle semua benda tu. Okay, persoalan paling besar ni. Ni tuan, macam mana ni nak dapat 300 orang, 500 orang ni? Hmm. Saya nak cari orang 10 orang join saya punya kelas pun susah. Betul. Ha. Apa so, dia punya cara dia ataupun platform ke? Macam manalah orang yang zero ni nak start? Yes. So dia ada dua kaedah lah untuk kita dapat crowd. Kaedah yang pertama kita menggunakan iklan percuma. Iklan hmm. percuma ni simply kita just buat Uh, video content setiap hari okay. untuk tujuan social media. Alright. Yang tak Branding pun lah tu. Yes. Tak perlukan apa-apa kos. -apa yang kedua adalah yang ni yang ramai orang terlepas pandang potensi iklan berbayar. So, jadi macam mana Encik Am? Pengalaman menghandle training akademi, <laughs> masuk gua, kan, ha, dapat seribu setengah, orang join Zoom je pun. Betul. Dalam keadaan tak ada siapa pun kenal. Betul. Kan? Encik Am apa semua kan tapi macam mana dapat crowd sebanyak ni menggunakan hmm. iklan berbayar Okay, iklan berbayar, ini yang kontroversi ni sebab kadang-kadang yeah, um, orang risau nak kena bayar dekat facebook betul. ni, tiktok betul. ni kadang-kadang dengar bajet RM100-RM300 pun dah, dah seram dah yeah, kan? betul tapi uh, itulah dia, uh, kalau kita nak dapatkan volume yang banyak nak tak nak kita kena ada boost tu betul. kita bukan Cairo Aming nak tunggu 4 tahun baru keluar projek kan yes. kita nak bayar pimpin sana esok ni hmm, okay, uh, okay. Instant nak kena instant nak kena cari leads okay. Untuk daftar So that um, kalau saya lah orang yang zero ni eh, Kita go for technical sikit Paling-paling easy untuk buat branding yang zero cost of course TikTok. Mm -hmm. Tetapi kalau untuk daftar terus nak bayar ni Pergi dekat Facebook ataupun Meta ni dulu Oh Facebook Meta. Meta ni dulu okay. Sebab one thing uh, market dia dah besar mm -hmm. okay, 32 user, 32 juta user 32 juta, juta user, user. Dekat Malaysia. Dekat Malaysia saja. Dekat Malaysia sahaja. Hmm. Uh, so potensi dia sangat besar. So kalau kita tahu macam mana nak sampaikan uh, mesej training yang kita bawa tu dengan cara yang betul, pain point yang betul, saya rasa benda tu dah tak ada isu dah. Yeah. Tak ada isu dah. Cuma ada lagi satu kisah ni. Uh, okay, orang tu dah berjaya setakkan step pertama, step kedua dia pun dah tahu cara jual. Okay. Yang ketiga ni uh, Cik Ali, isu trainer scam. Ha. Jadi, you scam ni macam mana? Okay, bila dah join-join-join, bila student join rasa macam tertipu ke? Oh. Ataupun bila dah join ada program yang seterusnya tu tak deliver dengan bagus, oh. overpriced lagi. So, macam mana orang yang zero ni dia nak elakkan supaya ke arah macam tu? Hmm, ha. Kadang-kadang dia tak sengaja. Tak sengaja. Orang. Okay, baik-baik. So, yang pertama adalah selalu amalkan konsep under promise anda ni maksudnya kita tidak menjanjikan bulan bintang okay. tapi over deliver i see contohlah dalam kita punya uh, sales page ataupun kita punya landing page lah kan hmm. untuk orang dapatkan info tentang kita punya webinar tu kita menjanjikan dia 3 modul mm hmm tapi dalam webinar tu sendiri kita bagi 5 modul 5 modul ada 2 bonus, ah, bonus modul ada 2 bonus modul ha dan lagi Orang akan lebih appreciate lah benda tu Betul ha, Dan lagi satu adalah Yang ni pun saya belajar daripada apa, team academy dan sebagainya hmm. Adalah uh, low risk Low, low risk. risk. high reward Iaitu dia bayar RM30, RM39 Tapi dapat ilmu yang super mahal Hmm. Uh, ha, jadi barulah kita tak dicop sebagai skema. Betul. Ha. Betul, dia, apa apa tips lain supaya tak nampak So, skema ni, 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 ni eh um nombor satu saya rasa sebagai uh, trainer mm -hmm. yang beragama Islam. <laughs> ha tam, ni benda kena paling penting. Maksudnya benda yang dia ajar tu dia kena benda yang bukannya sekadar ambil sana ambil sini pak pak entah tahu jadi ke tak jadi ke tak tak tak, tak, tak ada kepastian. Mm -hmm. So maksudnya um bila kita cakap uh, pasal trainer ni maksudnya mungkin dia pernah buat benda tu. Okay. Okay, ataupun dia pernah terlibat secara tak langsung that's why dia ada experience yang banyak untuk sesuatu benda tu ha, kan so jadi bila modul tu sendiri adalah modul yang proven secara tak langsung isu scam nulis tak sampai ni pun kita terus dapat elak betul hmm dan ha, bila ci am mention ni saya teringat satu perkara ramai orang keliru macam contohnya kita ada buat resto hero kita okay. mengajar restoran cara buat marketing dan ramai orang sangkakan bila kita mengajar cara restoran buat marketing, dia perlu ada restoran sendiri. Dia perlu ada kedai makan sendiri. Betul. Sedangkan kita kena bezakan kita ni nak jadi pengembala kambing ke ataupun jual susu kambing. Okey, beza eh. Ha, nah, beza kan. Kalau tak semestinya orang yang jual susu kambing, dia perlu ada pengalaman mengembala kambing. Betul. Ataupun mengembala lembu lah. Kan, susu Betul. lembu kan, Dutch lady tu Betul Tak semestinya dia kena ada ladang lembu huh. Betul kan Dua yang, benda yang berbeza Sama juga orang yang buka restoran seafood Tak semestinya dia kena jadi nelayan Betul ha. So itulah dia kerja marketing hmm. Kerja marketing ni adalah kerja yang sangat berbeza Dengan operation hmm. Yang menjalankan restoran tu adalah operation Tapi yang tolong buat marketing tu adalah kerja marketing ha. Itu dua benda yang Orang selalu confuse, hmm. Orang selalu uh, uh, Tersilap lah tersilap. Ha. Betul, betul. Contohnya Kita mengajar cara buat marketing Untuk kedai fashion hmm. Tak semestinya dia perlu ada butik fashion betul. Ha. Sebab itu memang Dua kerja yang berbeza betul. Boleh jadi dia adalah orang yang uh, Ambil daripada supplier beberapa Kolaborasi design betul. dan dia jual kan Under brand dia Ya Sebab betul. itulah move marketing. Ya betul. Hmm. Sama juga. Boleh jadi Cik Rokiah ni dia pakar dalam operation nasi lemak. Dia pakar dalam buat sambal, dia pakar cara potong telur, cara potong timun apa, apa semua tu dia pakar. Hmm. Jadi dia lah kepada trainer yang pandai memodulkan. Ya. Yes. Ha, ah memodulkan cara berniaga nasi lemak. Kan du, itu dua benda yang berbeza. Betul. Ha, tak semestinya Cik Rokiah ni dia juga kena ajar cara buat marketing untuk gerai nasi lemak. Tak semestinya. Betul. Dia boleh sahaja dengan modal yang dikumpul, modal yang di save tu, dia outsourcekan saja kepada orang. Boleh tak? Makcik teringin nak buat. Kelas. Ada, kus, ada kelas. Tapi hmm. Ini makcik tak tahu siapa boleh buat benda ni. Boleh je simply dia uh, hire orang lain ataupun outsource lah. Betul. sesiapa untuk buat modul cara berniaga nasi lemak tu eh maksudnya saya dapat dekat sini mm -hmm. untuk menjadi trainer yang boleh monetize skill yang dia ada ni dia kena tahu yang dia tak perlu buat semua benda betul dia kena tahu apa yang dia perlu ada sahaja. yes ha, lah. maksudnya contohlah macam marketing yeah. orang yang buat sale website dan sebagainya betul. ni carilah resources resources dia ya yeah, betul hmm. uh, sama juga macam uh, apa aktiviti kewangan edvti mengurus uh, bisnes gaya korporat apa semua hmm. ni dia tak semestinya perlu pakar dalam marketing betul sebab ramai orang ingat jual skill ni jual skill uh, jual skill yang kita ada ni perlukan ilmu marketing yang power betul. kita simply just tahu ush nak buat kelas pak bagi orang lain betul ah ha, dah settle delegate terus yes delegate terus macam hmm. kita lah macam kita ramai orang cakap kita ni uh, hebat buat bisnes, hebat mengurus apa semuanya tapi sebenarnya kita punya DNA lah kan, marketing and sales lah Betul. betul, ha. kita orang buat duit, cari yeah. duit, kita orang buat duit totally mindset dia sangat berbeza betul. dengan orang yang mengurus bagi kita uh, mengurus ni kerja-kerja low value activity betul, uh, tapi bagi mereka yang menjaga duit ni untuk kerja-kerja activity marketing dan sebagainya low value HPG pula ha. hmm, betul so dia kena check and balance lah maksudnya yeah, dia gunakan uh, strength yang trainer ni ada tak kisahlah betul. skill uh, buat nasi lemak betul. skill photoshoot videografi yes. dan sebagainya ni betul. boleh dijual mm. dan kalau sekadar kalau saya rasa kan untuk trainer ni nak dapatkan extra income rm 5000 rm Ya kawasan uh, dia 50km radius pun dah boleh dapat betul, dah betul. that income sebenarnya betul. kalau dia tahu cara marketing kan yeah. macam mana nak belajar so, dengan dia. Yeah. Hmm. So dengan perkara ni juga bila dia tahu expertise dia kat mana barulah tidak dicop sebagai scammer. Yes. Ah uh, ni dia macam pala tau. Betul. Kan. Uh, orang so, kata pala tau. Uh -huh. oh. So benda dia nak tapau. Kan. Padahal benda tu dia tak tahu. Pun. Mungkin dia ada knowledge tu 10%, 5% kan. Dan so. dia tak discover habis pun. main itulah orang kata apa trainer yang main celuk-celuk celup ah, modul ni Trainer celuk modul, celup ha, dia, dia, dia main celok celup ah, modul ni celup modul itu ni Itu pun satu golongan juga tu Maksudnya yeah. dia ni dia ni orang yang pandai menjual hmm. Tapi mungkin somehow integriti tu dah tak ada Betul. Celuk sini, celup sini, celup sini Repackaging jual terus Bukan tak boleh celok-celok ni Hit Cuma and ni, run lah yes. Cuma ni dia kena panggil pakar lah Betul Betul-betul expertise on that ha. Contoh ini sama juga untuk Cik Rokia. Ah. Kalau Cik Rokia nak buat training, kalau Cik Rokia tak pandai lah hmm. mengendalikan training dan sebagainya, boleh je suruh orang lain. Ah, Cik Rokia cakaplah, saya nak cakap sikit je kan. So bagilah slot 5 ke 10 minit untuk bagi orang kata apa macam testimoni. Betul. Ah, untuk bagi tahu apa sebenarnya kerja-kerja untuk penyaga nasi lemak ni macam mana. Betul. Kemah yang sesuai lah. Apa kuali yang sesuai untuk masak nasi goreng Macam mana nak masak sambal dengan ha, cepat tapi sedap Totally hmm. kelas yang berbeza. Betul ha, So maksudnya Cik cik Rokiah dia kena kenal pasti skill mana yang dia nak uh, niche down Skill cari orang untuk execute Betul. terus ha, That's why uh, kita sebenarnya dekat all star lah ha, Apa yes. yang kita buat ni yes. so, lah. sebenarnya Cik Ali apa? Apa no, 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 no. Okay, Ostar sekarang ni dia ada satu division kita panggil Ostar Event. Okay. Uh, so mana-mana tumpang yang kat luar sana tengah duduk, okay. Kita ada dekat sini MCP punya program. Okay. Yes. Kemudian kita ada seminar hall. Seminar hall ni memang lengkap dengan ada fotografer, ada videografer, ada semualah. Uh. Dan kita dekat sini ada 5 bilik studio yang memang boleh terbuka untuk Tuan Puan menggunakan untuk buat studio podcast macam kami berdua ni. Kemudian boleh buat uh, tutorial, video tutorial. Dan kalau nak buat photoshoot, corporate apa semua apa semua ni ada di dalam Ostar. Betul. So kalau nak tahu, nak info lebih, uh, boleh tengok dekat description kat bawah. Apa-apa, uh, kita jumpa untuk next podcast. Untuk mungkin knowledge yang lain Untuk yes. berkenaan dengan training ni sendiri Betul Baik, see you guys Osta out <tuh tuh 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 tuh